Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua yang menonton Mufoya Games. My name is Mufoya Fiturisu dan anda sedang menonton Mufoya Games. Kali ini saya main today. Now I'm going to play Half-Life. That is me, Mufoya, and that's my brother. His name is Aiman. And let's start the game, shall we? Ah! Yes! Come on, come on! Oh, whoa, whoa! Wow! Tak kena.
Menuju. Ah, tidak. Mau tunjuk. Woi. Wah, nah apa nah? Wow. Apa? Okay. Nah, nah, bana. Kucing nang kuih kikuih ngu Elok nyawa tinggal 7 ni. Elok ah. Nak tahu mana lagi. Tidak, ah, hidup. Ah, jatuh. Wah.
Woi. Woi. Eh, kenapa? Ah! Puyat teh. Oi, Iman. Oi, belah ni. Potong lah. Man. Mana yang tampor tu? Oh, betikan dah. Tak ni. Ikan lah. Ambil ikan dah ni. Mina. Man, Mina, Man. Man. Ya. Mina. Anda ada. Ayam gemuk tu. Kesian dah dulu. Oh, kidung. Ah, kidung. Ya, cidi. Ah, ya, cabai. Ya. Ah. Ah. Ya. Ah. Ah. Woi, dekat. Woi. Hai, makanlah. Ah, nyawa cepat nyawa. Nyawa. Tidak. Ah. Ya. Tidak. Ya. Tidak. Ya. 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 Aku dah. Nyanyi nutuk lu. Apa benda? Tak apa. Ah, emang pi ambil peluru tu apa dia? Ya. Man. Hey. Tadi belum kebanding nampak dah. Man. Man. Ya. Ya. Mana Jeff, ini Jeff, woi, wah, ini Jeff, ah, ah, ini Jeff, ini Jeff, ah. Mana Jeff? Mana Jeff? Mana Jeff?
Woi. Woi. My name Jeff. My name Jeff. Woi. My name Jeff. Ah. Woi. My name Jeff. Ah, nhìn bỏ lò ra. Mình ngỡ hơi mà. À, để đi xem. Ôi, bỏ lò đi. Man. Man, đi xem. Tại đá gạch xem ha. Wow, chica chica. Oh, chica chica. Apa cekang cekang? Dia tak bergerak eh. Wah. Oh, meninjau. Alah, tak masuk lah pula. Dah, meninjau. Meninjau. Ah, gatai. Oi, terbang eh. Oh, dua-dua kena. Hello, my name Jeff. My name Jeff. Wah, hantu. Oi, my name Jeff. Dua-dua kau mati. Oi, my name Jeff. My name Jeff. Man. Wah. Cuma ah. Nah, keluar ah. Emang bunyi. Oh, dia nak tekan dah. Diamond. Oi. Ah. Yeah. Kena. Kena. Man. Ninja. Oh. Ini je. Ini je. Wow. Wah. Ini je. Ini je. Wow, sekai. Wah, betul. Cepatlah tekan. Nyep. Nyep. Woi. Nyep. Nyep. Hey. Pistol, pistol. Nim Jeff. Mana ne? Woi, Nim Jeff. Melantingnya. Wow. Apa tak boleh tembak? Ah, jaga dah. Ya! Luar be. Nim Jeff. Nim Jeff. Jam, yeah. Jam. Yeah. Oh, yes. Kena juga. Tokan, pokan. Wow, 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 wow.
Oh, yes. Iman, bunuh dia Iman. Woi, main Jeff. Main Jeff. Kena juga. Ah, kena mau ni. Oh, kelapa kelapa. Ah, pistol satu lah. Bengongnya tadi ni. Oi, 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 oi. Yang menolak, oi. Oi. Ah. Ninja. Nembak. Woi, tekan. Oh, tekan. Woi. Apa ya? Ui. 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 Oi! Oi! Yes. Ah, tidak! Tidak! Abi ya? Oh, Abi. Oh, Abi. Oh, Allah. Oh, Allah. Oh Allah. Yes. My name is Jeff. Oh, isi peluru tu. RPG. Oh yo. Alah. Bawa demo. Kena lagi. Lompat. Hey. Hey. Mas, mai mas, gua. Senangnya di dalam hati. Oi, bisa tak ganti? Invisible. Ah, ah, ah. Ah, dia tembak dah. Ah, ah. Nah, bang. Wow. Ah, ah tidak. Dua, kena juga.
Ini serang aku. Alah. Gua api kan tak dengar. Ah, betul payah. Lu be. Tak tahu bila. Dia tengok aku. Tengok ah. Kena tembak air aku. Hey man.
Senjata tak banyak. Bagi pun shotgun. Shotgun ni ya. Oh. Jangan dekat. Pergi mana ni? Stomach hit. Stomach hit. Oh, jadi tu, jadi tu. Aduh. Aduh du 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 du. Aduh. Salah tembak, ba. Wah. Ba. Okey, balau ni. Mai tak lepas satu. Yes. Dah punya tempat ni. Nak cari orang lho. Ramai tak pokok. Ah, banyak bunuh dia. Singgah, mam singgah. Letrik, mai letrik. Zat, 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 zat. Apa ya zat? Apa ya zat? Ngapi, ngapi. Oh, dia ada, dia ada. Hei. Mau lompat empat eh, di boy. Oh, ni balok. Then ah. Ui, blue habis. Ah. Boleh nampak. Patut lah. Baru ada daguman. Derek je menang. Aduh. Oh, nampaknya memang kalah. Nampaknya memang kalah. Wah. Dapatkan tiket anda sekarang. Oh. Ah. Ah. Stamina. Stamina. Come on. Yo. Bang. Ini kau nak isu.
Nabang. Thank you.
sekali ya. Lari, lari. Ya, ya, ya. Dah. Wow, tertekan. Alamak, nyawa tinggal sikit. Ya, nanti kasi ke. Ya. Aku bunuh diri. Sakit pala. Amaran. Tidak. Oh no. Mati ya. Cepatlah tutup. Mati ya. Yes, tutuplah. Tutup dah. Tidak. Oh. Nah, bang. Hei, man. Dah. Lama kentui. Oh, di mari. Lari, woi. Awai lah, dekat. Tak kena. Tak kena tapi tang. Kejuk ungu kibor main belakang. Menurut kata ayah tidak biasa dengar. Woi. Woi. Oi, kena juga. Thank you.
Woi. Malalang bagi 20 terus ya. Ha? Malalang lagi 20 ah. Faham dah? Tak apa. Malam ambil dah tu. Cik Allah. Oh, duit kat kau. Kat nak. Sik lah. Boleh. Wilkat. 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 Dekat kat lift. Tidak. Mana dah? Bawa dia. Alah. Dia melekat. Jatuh. Video je jatuh orang lalu tu. Oh oh. Oh oh. Reload. Ah! Apa yang pistol lah? Lu tak tahu, tak lenyap pakai tekan lah. Nak tengok tak dan? Cepat apa bang? Ha? Cepat apa? Cepat Iman. Mana ada orang itu? Hey!
Tiga lagi. Tahu nak kalah. Woi. Oh, lari. Wow. Oke. Beres. 1 2 3. Woi, Be. Apa 1 2 3, man? Kalah lekat lagi tadi. Nah. Kalah. Hai. Teren. Teren, teren. Teren, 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 teren. Yeah. Habis. Habis. Baik. Boleh main game? Kata bahasa tu. Satu lagi. Wait. One and one. Okay, kita jumpa lagi dalam bye. Gameplay yang akan datang. Okay, bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum.